Hai kawan-kawan, saya Kayla Nadira dari kelas 4 JP1 SK Srigaya. Hari ini, saya akan membentangkan hasil project based learning saya iaitu bertajuk Saya Sihat, Etika Batuk dan Bersin. Tema yang telah Cikgu Bastala sediakan bagi projek ini adalah kesihatan dan kebersihan. Beliau merupakan Cikgu Bahasa Melayu di kelas saya. Seterusnya, saya juga telah menghasilkan brosur etika batuk dan bersin. Saat seseorang batuk atau bersin, ribuan hingga jutaan kuman ikut tersebar dari udara, potensi menulari orang lain. Maka penting bagi kita menggunakan pelitup muka apabila mempunyai gejala ini daripada ia menjangkit dengan orang lain, agar kuman-kuman tersebut tidak menular ke orang lain. Maka perlu diterapkan tata cara batuk dan bersin yang baik dan benar. Ini adalah langkah-langkah etika batuk dan bersin. Langkah pertama adalah tutup hidung dan mulut anda dengan tisu atau sapu tangan ketika batuk dan bersin. Langkah kedua adalah elakkan menyentuh muka dan hidung dan mulut. Langkah ketiga adalah elakkan pergi ke tempat sesak dan tumpuan ramai. Langkah keempat adalah pakai penutup mulut dan hidung. Langkah kelima adalah palingkan muka daripada orang lain dan makanan ketika batuk dan bersin. Langkah keenam adalah jangan berkongsi sapu tangan atau tuala dengan orang lain. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Bye.